Ubatan Berita, adat mungkal penggal ketiga Aumdun Sarawak ke-19. Berita politik menentang Naga Langgur, memansang ekonomi Sarawak. Pemeras Niang Tun Pahim Sri Abdul Taib Mai memansang di kampung. Di CDS 2030, Wah Nemu Arifinnya Sarawak ngatur pemansang Nihala. Sukma ke-21 Sarawak 2024, pelasar pemansang penglandia atlet baru. Pengguna ke penglandia raban profesional mengungkap pemansang sita betul. Selamat malam serta mari tapi basang agar kita semua kuis nenalar ke mulai ngoki tak berbulitin ukas bagi Iban. Berita ni pun ke ngau riput hari adat mungkal penggal ketiga Aum Kunsin Negeri Dun Sarawak ke-19 di Udah Berengkah hari sehari tu nyentuk 15 Mei ke dekat datai. Pemberita kami mai riput Arya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan dari Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak saya mulakan dengan Majlis Istiadat Mesyuarat Pertama Penggal Ketiga Persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-19 yang telah pun berjalan lancar sekitar jam 9 pagi tadi. Dan hadir menyempurnakan Majlis Istiadat itu adalah Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Perhin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, serta isteri Toh Puan Sri Fauziah Muhammad Sanusi di dataran Perbarisan Dun Sarawak di sini pagi tadi. Turut hadir Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg serta isteri Puan Sri Datuk Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang dan tetamu-tetamu kenamaan yang lain. Istiadat pembukaan bermula dengan perarakan masuk panji-panji dan kawalan kehormatan utama dengan kekuatan anggota seramai 105 orang terdiri daripada 3 pegawai dan 102 lain-lain pangkat dari pasukan gerakan am PJA Polis Diraja Malaysia PDRM diketuai oleh Deputy Superintendent Polis DSP Jeffrey Ardin manakala Inspektor James Rodney sebagai pegawai panji. Kawalan kehormatan utama ini diiringi oleh pancaragam PDRM dengan kekuatan seramai 40 anggota diketuai oleh pengarah pancaragam Inspektor Frankie Billy. Istiadat pembukaan ini diakhiri dengan nyanyian lagu Negaraku dan Sarawak Ibu Pertiwiku. Atau cara diteruskan dengan pemasyhuran oleh Speaker Dun Sarawak Tan Sri Muhammad Asfiah Awang Nasar diikuti dengan ucapan pembukaan oleh Tun Perhin Sri Dr. Wan Junaidi sebelum mesyuarat ditangguhkan. Sejurus selepas itu, kesemua div-div kehormat menikmati jamuan makan tengah hari di Atrium Dun Sarawak disusuli sesi bergambar beramai-ramai di hadapan pintu utama Dun. Sementara itu, persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-19 yang bermula 6 hingga 15 Mei ini menyaksikan 5 rang undang-undang RUU yang akan dibentangkan. Antaranya adalah RUU Pembekalan Tambahan 2023-2024, RUU Pembekalan Tambahan 2024-2024, RUU Lembaga Pelabuhan Sarawak 2024, RUU Perlindungan Kesihatan Awam Pindaan 2024 dan RUU Perbadanan Perhutanan Sarawak Pindaan 2024. Daripada kelima-lima RUU tersebut, RUU Lembaga Pelabuhan Sarawak 2024 merupakan RUU baru yang akan dibentangkan pada persidangan DUN kali ini. Sekian sahaja laporan daripada saya, Lia Amira dari Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak bersama rakan setugas untuk Buletin UKAS. Penegak politik muntang kagik pengawak ngagak langgur engau numbuh pemansang ekonomi Sarawak tikmai pengelantang ngagai penghidup rakyat. Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Perhin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar Madah, politik ketegap guna ngagai pengawak perintah Sarawak, matak penatai pemeranak pukuk arim nua bukai tik nentu ke pemujur ekonomi Sarawak. Koya Sarawak bertuah ketegal di Pegai Bala Tuai tik ngemerat ke perkara pemansang. Kita memerlukan kerajaan Sarawak yang kukuh untuk memastikan kestabilan politik bagi menjamin kesejahteraan rakyat di samping memantapkan prestasi ekonomi Sarawak dalam jangka masa panjang. Saya menyeru semua pihak agar terus bekerjasama, berganding bahu dan bersatu hati untuk mengekalkan kestabilan politik demi keharmonian Sarawak dan kepentingan rakyat. Ia berjakup minyak maya adat mungkal awam keterubah bagi penggal ketiga Aum Dun Sarawak ke-19 hari Sabtu. Nambah kejakut ya, Tun Perhin Sri Dato' Wan Junaidi Madah, pemujur dengan pemansang ke di tempat data dari pemanah politik, kelimpah inisiatif pemansang ke di gagak, di sempulang engkau inisiatif ungkut pemujur dudihari.
Koya pergerakan politik belak ulih daripada hari pemanah kawal perintah Sarawak engau perintah besai tis mampai besawup mengadu ke pemansang. Sarawak memerlukan jumlah peruntukan yang besar daripada pekerjaan-kerjaan persekutuan bagi melaksanakan pelbagai projek dan program pembangunan. Dalam hal ini, saya menyeru supaya kerjaan persekutuan akan terus menyediakan peruntukan pembangunan yang secukupnya selaras dengan hak dan status Sarawak sebagai sebuah wilayah. Ia meminta perintah Sarawak hendak mantul nagih hak Sarawak bersempekat Malaysia 1963 MA63 di Pulai Kebaru ngagai Sarawak. Tun Pin Sri Dato' Wan Junaidi ingaunya ngarap ke perintah besai semampai ngemerat ke pemansang lebih agi bekaul pelajar, pengerai, pengelikun antara menua engau projek jalai alun. Nangkannya Tun Pin Sri Dato' Wan Junaidi madah ke pemeras X yang di Pertua Negeri Sarawak niang Tun Pin Sri Abdul Taib Mahmud mai pemansang di Tampung Tuai Maya hari itu ti betuai ke Premier Sarawak Dato' Patingitan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Suhari Tun Dato' Abang Openg. Kuyan yang Tun Pin Sri Abdul Taib udah nempak Sarawak moden sekumbang 33 tahunnya di Kepala Menteri, enggal 10 tahunnya di yang di Pertua Negeri Sarawak. Kepimpinan almarhum telah berjaya mengubah status ekonomi dan taraf hidup rakyat Sarawak. Sarawak kini merupakan sebuah wilayah yang progresif dengan ekonomi berasaskan industri berteknologi tinggi dan dilengkapi dengan pelbagai infrastruktur modern. Ia menggap madah ke pemidang niang Tun Pin Sri Abdul Taib Sitik Pengelenyau pemaduk besai ngagai Sarawak. Nyalai ku ya pengawak kudah di kerja niang semampai dikenang rakyat Sarawak lalu pihak megak berabang tuai ngatur nengeri maya hari itu. Mayanya megak Tun Pin Sri Dato' Wan Junaidi madah Pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 ke di tempat data ribuah penemu Premier Sarawak Dato' Patingitan Sri Dr. Amar Abdul Rahman Suhari Tun Dato' Abang Openg mujur ngatur kuen pemansang Sarawak ti lebih haginya ngala. Kuya penemu Dato' Patingi Abang Suharinya oleh ngerumban pemansang enggau nyungka ekonomi Sarawak dengan inisiatif ekonomi global, palan data, kuasa gadung, kuasa oleh dikenak baru, hidrogen, ngumpul nguna engau nyimpan karbon CCUS engau ekonomi gadung. Sabas, tahniah kepada Yang Amat Berhormat Premier dan pasukan kepimpinan beliau yang membuktikan Sarawak memperoleh pendapatan yang sangat tinggi sejak tahun-tahun lalu. Sarawak juga kini menjadi pemain global dan sudah dikenali seluruh pelosok dunia. Nambah kecakuk ya Tun Pin Sri Dato' Wan Junaidi madah, pemansang kenyengala dekat Mike Sarawak majak nyingkang nyerumbak wilayah, mansang serta berpenatai pemisik besai manggai tahun 2030. Bab kara bukai Tun Pin Sri Dato' Wan Junaidi madah ke pengawak ngatur lombak Malaysia Sukma ke-21 bernegeri itu dekat nyari pelasar pemansang pengelandik Rebak Baru Sarawak bermain enggau lombak. Kuya Sukma meri awak ngakai anak Sarawak mandang ke penyulut sidak bak lombak. Saya berharap melalui Sukma kali ini, atlet kita dapat mempamerkan prestasi cemerlang untuk mengharumkan nama Sarawak. Kepada kontingen Sarawak, berjuanglah dengan semangat kesukanan yang tinggi dan buktikanlah bakat anak Sarawak di peringkat kebangsaan dan seterusnya peringkat antarabangsa. Pengelandi Araban Profesional patut dikenak nyawab numbuh ke pemansang bersitak betul. Sapit Premier Sarawak Dato' Ahmad Douglas Ugah Mbas madah langgur pemansang ke benua digagak ukai seminat nyungka tang negap kaget pemansang sitaknya dalam kandang 10 tahun kedekat datai. Ketegalnya aku ya sepengkah workshop dekat diatur berbulan Julai itu ilak ti diguluk Raban Intelektual enggau Profesional. Ia jaku binyak maya pengerami mantar gawai Dayak Kelab Seribas di Kuching hari Minggu tu tadi. Nambah kecakuk ya Dato' Ahmad Douglas Ugah Madah, rakyat bersitak betul bertuah ke Tegal Premier Sarawak, Dato' Patingitan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Suhari Tun Dato' Abang Openg, udah numbuh ke agensi pemansang sitak betul BDDA, tidak kena nyungkak ke pemansang di menuanya.
Dolar renyak bercakuk ya. Presiden Kelab Soribas kemegak kaban Parlimen Betong Dr. Richard Rapu madah kedirik berasai terbuka hati mendak pemujur ke di tempat kelabnya sekumbang 30 tahun udah ditumbuh ke. Kuya kelabnya Datuk Bisik Rabah dari serak kedua engau ketiga rakyat Betong kediau mendam di mengeri kucing lalu ngarap kemayu hakik sidak datai nyawab ngadu pemansang lebih hakik berperkara bekaul pelajar. Nakak tu dulu beli tunukas Iban lemai tu boleh ngau kuis nenala. Sudah ngujung ke berita ram kita sama like, share, ngau follow semua platform media UKAS. Nyingkong portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemaduk baru di Sarawak. Dikenal ngujung ke beli tunukas lemai tu, kita mendak adat mungkal awam keterubah penggal ketiga awam kunci negeri Dun Sarawak ke-19. UKAS #saluran informasi rakyat selamat lemai.